macam tadi saya cakap, macam cik ada duit, macam nak cik kasih duit, cik simpan lah sikit-sikit. Cik dapat macam mana yang penting barang, cik belilah macam telur ke, kawili atau kicap ada ke, itu yang penting ajalah. Yang cik beli, cik simpan lah yang mana kita boleh makan ajalah. Cik makan tak macam mewah tak boleh lah macam gitu kan. Macam makan yang mana ada lah kita makan lah. Macam bantuan macam orang kasih sardin apa, cik simpan. Nanti kita nak masak apa, itu yang kita gunakan, itu ajalah. Cik yang boleh bikin lah. Itu aja.